Pakaran kita ni boleh sepak lah. Ya betul. Kau okey je yeah, ni okey eh? Eh okey kita okey. Sebab nampak guest lain jantina sikit kau nampak macam nervous ni. Eh mana ada jangan. <laughs> okey eh. Jangan bukan-bukan eh. <laughs> Saya Nora Shikin um, hmm. daripada bank MBSB. Yeah. Kita cakap tentang penajaan ni. Okey, dan ada berapa pasukan yang masih lagi belum uh, dia tintong-tintong sikit berkaitan dengan penajaan lah. Apa hmm. yang sukan ni akan buat untuk melebarkan lagi sayap ataupun branding mm -hmm. kepada syarikat tersebut. To make sure your fan datang lah support team. Hmm. You. Kalau macam um, fan tu memang tak boleh datang sebab kena main kat stadium kosong tu lain lah eh? hmm. okay. Kenapa sukan bola sepak ni susah sangat nak dapat penaja yang solid? Ada, ada. Eh? Uh, tapi mm -hmm. kena Kental lah hmm. hai. Hidup ini keras bro So <laughs> yes Kita pun perlukan sponsor ni Ya yeah, betul <laughs> Jadi Siapa-siapa uh, yang minat Boleh contact kami di Kopa ya okay. <laughs> Pekas yang merungkap keraguan anda Bertemankan uh, Nama aku Anik Miswan dan juga Nazrin um, Okey, banyak benda dalam sukan uh, Sebab kepakaran kita ni boleh sepak lah Ya, yeah, betul Kau okey je yeah, ni, okey eh? Eh, okey, kita okey Sebab nampak gas lain jantina sikit Kau nampak macam nervous eh? eh, mana ada, jangan <laughs> eh. Okay, eh? Jangan bukan-bukan eh <laughs> <laughs> sebab, sebab sekarang kita dah start bawa tetamu eh? Bila cakap tentang bawa tetamu ni Kita pernah cakap dalam episod sebelum ini uh, Daripada dua POV penulis sukan dan juga pemahati sukan pengulas sukan dan sebagainya uh, tentang penajaan dalam bola sepak ok secara teorinya dia this dia that uh, dia macam-macam lah eh tolong silent sikit eh dia macam-macam <laughs> lah untuk, dari sudut penajaan bola sepak ni uh, sekarang ni kita nak merungkap keraguan orang sebab ada orang cakap kenapa sukan bola sepak ni susah sangat nak dapat penaja yang solid betul uh, contoh, okay. contoh untuk sedap dalam bola sepak ni 20 juta dia perlukan yeah. betul ke ada industri ataupun ada company syarikat yang sanggup untuk menjana 20 juta semata-mata nak sponsor bola sepak ni. Betul. Ah. Jadi itulah yang kita nak bincangkan hari ni hmm. sebab kita selalu nampak uh, orang selalu kata kenapa syarikat besar uh, sekian-sekian lebih berminat untuk taja sukan yang lain. Yang lain. Uh, contohnya badminton. Hmm. Uh, jadi kenapa tak, uh, tak nak taja bola sepak-bola sepak ni, kononnya sukan nombor satu. Hmm. Tapi tajaannya biasa-biasa je. Jadi hmm. itu yang... Menimbulkan keraguan dalam kita sebenarnya Ooh. Oh, Betul-betul kau, termasuk kat oh, Yang ragu ni lah eh yeah, In character lah okay, <laughs> Kita nak bersama dengan Puan Nora Syikir Muhammad Noor Beliau ni merupakan Head um, Consumer Innovation Department Consumer Banking Bersama kita daripada salah sebuah okay. bank Yang juga terlibat um, secara langsung lah eh Dalam menaja sukan bola sepak ni Puan Nora mungkin uh, sebagai pengulaannya Uh, bila terlibat dalam sukan bola sepak ni sikit lah mungkin orang nak kenal lah kan Siapa Puan Nora Syikin ni, <laughs> macam mana terlibat dan apa bila dipertanggungjawabkan dalam sukan bola sepak ni sebagai rakan penaja ni Macam mana rasanya tu? Okay, ha. terima kasih Yanib Thank you for inviting me today um, Saya Nora Syikin um, daripada bank MBSB yeah. So um, penglibatan saya dalam bola sepak ni kiranya um, secara um, Macam mana Ashka? accidentally bila kita um, mulakan kerjasama dengan AFL Amateur Football League mm. uh, so apabila kita bekerjasama dengan AFL saya telah dilantik sebagai um, orang yang bertanggungjawab untuk menguruskan dan terlibat dengan uh, kerjasama ni lah so daripada situ bermula minat uh, mempelajari lebih lanjut tentang bola sepak ah. uh, dan kita dah tahu daripada situ um, bila kita berkolaborasi uh, macam mana bola sepak tu berfungsi daripada hmm. segi penajaan, kerjasama dan macam mana penglibatan pengurusan bola hmm. sepak tu so all this triggers interest <laughs> dengan saya so hmm. saya rasa hmm. macam oh banyak benda kita boleh pelajari dan macam-macam lagi um, pihak corporate boleh um, membantu pengembangan bola sepak negara especially bila kita bermula dengan buat collaboration macam ni hmm. yes Okay, uh. dah, dah berapa tahun eh uh, Pelibatan okay, dalam Untuk uh, pelibatan NBSB Bank Sebagai penaja hmm. Dengan Amatur Football League ni Ialah selama 2 tahun okay. Kita bermula daripada tahun lepas um, 2023 sampai tahun 2024 ni hmm. uh, So tahun kedua lah, lah eh. Tahun kedua um, hmm. So kejuaraan EFL tu Dikenali sebagai NBSB Bank Championship lah Dengan penajaan ni oh, Okay hmm. Maksudnya yeah. dia tak ada sponsor Ya yeah, tak ada sponsor, sponsor ni Besar uh. Kita yes. pun perlukan tata sponsor ni Ya betul <laughs> Jadi siapa-siapa uh, yang minat boleh contact kami di Kopa, ya okay. Sempat <laughs> Sempat uh, Okay um, Kita cakap tentang penajaan ni okay. Dan ada beberapa pasukan yang masih lagi belum uh, Dia tintong-tintong sikit berkaitan dengan penajaan lah Dan apabila sebuah syarikat korporat ni masuk dalam bidang bola sepak ni uh, Bukanlah sesuatu yang baru Apabila bank masuk dalam bola sepak Dalam yeah. bidang bola sepak Malaysia ni Okay saya nak tahu ni uh, Puan Syikin um kriteria utama untuk sebuah syarikat korporat ini berlandaskan keuntungan hmm. untuk menaja uh, ialah sebab macam MBSB menaja liga tu hmm. mungkin ada yang menaja pasukan dan sebagainya apa-apa yang dipandang oleh pihak syarikat Okay, um, in general sebagai um, satu apa orang cakap, mm -hmm. in general lah kalau kita tengok sukan-sukan uh, kat Malaysia ni, banyak paja bank dah terlibat mm -hmm. dengan penajaan, contohnya macam um, Standard Chartered Run mm -hmm. eh, mm -hmm. macam CIMB buat dengan Squash, Nicole and David yeah. uh, Maybank dengan kejuaraan Golf dia, so yeah. uh, involvement dalam sukan daripada pihak bank dan corporate ni, it's not something new okay. so, um, basically apa yang um, pihak Uh, corporate tengok uh, sebelum menaja sukan benda ni kita tengok whether benda tu align ke tak dengan misi dan visi syarikat okay. and then uh, on the second thing is kita akan tengok um, sukan yang akan ditaja ni apa dia punya commercial value yang boleh disumbangkan untuk penjenamaan syarikat tersebut so kita akan tengok uh, kalau kita invest dalam ni berapa banyak Uh, mileage, apa hmm. yang sukan ni akan buat untuk melebarkan lagi sayap ataupun branding kepada syarikat tersebut. Hmm. that secondly. And then thirdly, kita akan tengok juga um, sebanyak mana dia punya fan base tu boleh menyumbang kepada produk yang kita akan pasarkan bila kita jenama. Hmm. Contohnya bank kan, kita nak jual produk. Hmm. So kita tengok jugalah kalau bola sepak ni dia punya fan base ramai. So hmm. how do we actually turn that into... ROI untuk hmm. bank. Hmm. So ini ialah salah satu benda kriteria yang kita akan tengoklah. And then another thing is kita akan tengok juga as part of CSR. Sebagai sebuah syarikat corporate, kita memang cari keuntungan, tapi at the same time kita akan melibatkan diri dengan corporate social responsibility. So hmm. involvement dalam sukan ni ialah salah satu cara untuk kita give back hmm. to the community dengan memupuk um apa semangat kesukanan, hmm. you know, prosper apa teamwork, you know, uh, dan... Promote healthy lifestyle lah. Mm -hmm. So those are the things yang kita tengok dan evaluate untuk memastikan yang we are on the right track mm -hmm. when we do the sponsorship. Mm -hmm. Kalau macam uh, uh, pihak Puan sendiri pergi mm -hmm. bekerjasama dengan AFL kan? Mm -hmm. Jadi uh, masa tu apa yang pihak MBSB masa tu nampak uh, tidak ada AFL ni masa tu? Mm -hmm. Okay, um, bila kita tengok the proposal apa yang disampaikan tu apa yang kita assess ialah okey sebagai sebuah bank yang kalau nak consider dengan kita punya ada competitor MBSB Bank is consider new lah in Islamic hmm. bank especially um, kita tengok um, sebagai satu sumbangan untuk EFL ni kita nak Uh, daripada go to grassroots akar umbi mm -hmm. sebab selalunya orang akan just bagi perhatian kepada liga-liga yang lebih dikenali dan syarikat-syarikat syarikat yang besar Betul tanya tu kenapa tak liga super tu. <laughs> Kelab kan yang lebih besar mm. tapi um we forgot that in order to nurture semangat kesukanan ataupun bina team yang hebat tu dia bermula daripada grassroots ya yeah. yeah, so if there's nobody actually look into daripada grassroots ni siapa yang akan Mem, apa mentrain kan mm -hmm. diorang ni untuk jadi lebih hebat di masa akan datang kan so we will look into that um kita nak support grassroots supaya semua pemain-pemain ni akan diberi peluang yang lebih apa yang yang dapat perhatianlah untuk kita bangkitkan semangat diorang mm -hmm. untuk jadi lebih hebat. Mm -hmm. So that's why bila kita tengok that, kita tengok kepada pengukuhan um, grassroots tu punya development. Mm -hmm. So that is something yang kita rasa um, avenue yang kita boleh pergi untuk bantu yeah. AFL on yeah. that. Dan, so dan, um, saya lah kan nak puji juga sebab dengan adanya pelibatan sebagai penaja utama dalam AFL ni. Kalau musim lepas kita tengok uh, mereka ni siap membawa berapa pemain? Berapa pemain lah Puan pergi ke Wolf oh, tu? Oh, kita bawa 12. 12 pemain, pemain yang, yang terbaik eh. Yes, ha terpilih. yang terbaik terpilih daripada liga tersebut dibawa bersama dengan Coach Zana Abdi Hazan eh. Yeah, uh, sampai ke Wolf untuk 8 hari tu menjalani sesi latihan lah. Mungkin itu pendedahan kan. Ya, yeah, betul. Uh, maksudnya itu peranan penaja lah. Yeah. Kalau tanpa penajaan yang macam tu, uh, rasanya hanya bermimpi sajalah kot ya. Yeah. Okey, uh... uh, cuma... Uh, nak nak tahu satu persoalan ni daripada sudut penyakit. Sebab mungkin kita ni Uh, orang media uh, dan orang media hanya melihat saja kan oh bagusnya dapat penaja apa semua kan uh, tapi puan daripada sektor yang menaja dan yang menguruskan liga ni adalah EFL mereka ni yang mencari penaja mereka menguruskan liga lagi berbaloi tak uh, ada dalam scene ni uh, bagi kacamata seorang penaja dalam scene bola sepak ni Well, um, kalau kita tengok daripada segi berbaloi ke tak tu is something yang kita boleh cakap quite subjective sebab hmm. benda ni uh, makan masa untuk kita tengok daripada segi um, pulangan keuntungan and things like that. Hmm. Tetapi kita melihat penglibatan kita adalah untuk um, secara genuinely untuk membangunkan grassroots football hmm. okey so memberi pendedahan kepada 12 pemain yang kita rasa ni cemerlang kita buat hmm. selection tu bukan main pick macam tu ya kita lah. dipilih pemain-pemain hmm. ni dipilih oleh coach Wolf tu sendiri untuk attend the training so ia merupakan satu uh, what do you call that pendedahan bagaimana uh, coach ni nampak potensi kepada pemain-pemain AFL ni yang diorang ni actually boleh pergi jauh. Hmm. Kalau tak di apa orang cakap diberi peluang tu, they will never know that they can hmm. actually have the potential to be better and to play better and in fact um, pemain yang kita bawa tu untuk sesi ni nampak lebih cemerlang hmm. uh, bila diorang bermain because diorang ni dah ada exposure dan diorang rasa lebih bersemangat hmm. so diorang to shine so I see it Daripada perspektif kita uh, membangunkan modal insan, uh, so kita tengok benda ni something yang we want to give back, hmm. uh, not so much on like berbaloi ke tak berbaloi, tapi in terms of branding, exposure to collaborate AFL, Wolf dengan MBSB Bank is something yang kita rasa boleh membuka mata yeah. uh, dan penglibatan banyak lagi syarikat corporate kat sana actually Malaysia. We can go far hmm. It's just that you need to have the Oh right really yeah? Connection Yes oh. Because um, I think MBSB Bank Kita buat ni um, Tak pernah lagi Belum ada lagi syarikat-syarikat lain Yang nak collaborate bank Dengan EPL punya hmm. Ni with our own local players So I rasa benda tu selalunya akan dijalankan oleh uh, AFM and you know barang-barang yeah. apa yang terlibat dengan ni. tapi for corporate to do it I think is something yang eye-opening dan hmm. something new so I think is something yang kita boleh be proud of yeah. and something that we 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 feel like very honoured to do it for bola sepak Malaysia hmm. kalau musim ni akan ada lagi lah <laughs> <laughs> ke mana pula begini tu kan yeah, ke mana pula <laughs> kita boleh buat podcast kat situ lah oh <laughs> mana tahu kan <laughs> Ada apa-apa perancangan untuk tahun ni? Um, untuk tahun ni, perancangan ada, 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 apa, tengah berlangsung. Yeah. Okay, mm. so um, untuk kolaborasi seterusnya tu, kita tengah mm. work on it. Tapi nanti kita... Beritahu lah. umumlah umum next umum time lah. Next time, yeah. lah, yes, next time yes, datang yes, lah. Yeah. Okay, kita nak tanya sebab yalah, uh, dalam sekarang ini pun ada isu-isu membabitkan penajaan dalam tim-tim bola -tim sepak. Dan kalau kita tengok pun, ada lagi kelab yang masih mengumumkan mereka mendapat penajaan baru penajaan baru kan ha, jadi buat aku tertanya tanya-tanya ni yeah. uh, berapa banyak yang cukup ni macam tak cukup asyik cek penaja je yeah. maksudnya macam dan ada juga eh maksudnya penaja-penaja yang masih lagi boleh memberi ruang kepada bola sepak despite benda-benda yang berlaku dalam sim bola sepak kita yeah, betul. ni okey um, daripada sudut kacamata seorang penaja ataupun yang menguruskan penajaan penajaan di bidang corporate ini mungkin ada contoh-contoh kes-kes penajaan yang menjadi yang yang memang ROI-nya dapat apa semua ya dan ataupun mungkin yang Uh, penajaan itu tidak berapa menjadi uh, daripada sudut tu dan apa yang dipelajari daripada penajaan penajaan yang macam tu ni pun. Okey, um daripada segi penglibatan corporate dengan sukan ya, Nanif, um kita dah lihat banyak. Hmm. So, um contoh yang saya rasa berjaya dan diingatilah oleh banyak orang bila kita tengok ni contohnya salah satu ialah Maybank Kejohanan Golf. Okey. For example, hmm. uh, tapi kalau kita tengok Bank Kuning ni, of course they come with Very big marketing dollar. Bank kuning eh? Ya, yeah, bank kuning. <laughs> okay. <laughs> okay um, so, bila dia taja tu, dia bukan taja untuk setahun dua. Hmm. So, it goes on quite a number of tahun hmm. in order for them to really establish. And it also depends on dia orang punya target market. So, hmm. Kejohanan Golf ni kita selalu associate dengan golongan yang lebih um, elite lah. Elite okay. lah. Hmm. So, it depends on the market that they target. Hmm. Okay. And then contohnya CIMB dan Kejohanan Squash. With Dato' Nicole and David yeah. So sampai Dato' Nicole and David tu Memang cemerlang So hmm. I think that is like Another collaboration yang very successful In hmm. terms of sports, corporate And also the icon hmm. So you see Benda ni dia selalu akan Jadi um, Consistent Kalau the bank keep on You know Sponsor untuk mengukuhkan yeah. dia punya jenama So hmm. it's not a short cut Ataupun short term punya jenis Saya percaya okay. penglibatan corporate ni kena Long term, so mm -hmm. you have to put in the effort, then the money inside, mm -hmm. invest, then the branding and the sports will grow together. Mm -hmm. So ini adalah contoh-contoh yang berjaya lah, mm -hmm. okay? Dan contoh-contoh um, bukanlah nak cakap tak berjaya. I don't like to use the word tak yeah. berjaya. Yeah. Um, it's always can do better, mm. yeah. okay? In terms of um, pelibatan yang can do better, I rasa um, contohnya macam okay pelibatan Bank Islam mm -hmm. dan FAM. Hmm. Okay. They have been collaborating for quite some time in terms of the debit card Harimau melaya. Hmm. Okay. Hmm. okay. Kalau you all observe that Bank um, Islam dah I think for about lah Lama minutes. juga. Lama-lama. Ha. Dia, dia banyak kan kalau, you, gitu. kalau yeah. you kumpul dia ha. punya debit card tu ada banyak. so. Betul. Baya Bayangkan think... kalau Saya belajar dulu pun dah lama dah. Dia lagi kan Dia nah, lagi Tak ada cakap okay. apa Dia lagi tu kan So this is something yang Actually is good Because it's lama Tapi um, it's not loud enough Ah. Uh, <tap> uh. Hanya okay. ada ada jelah. Dia ada tapi ah. the impact tu kita tak boleh nak rasa sangat. Why? Because mungkin sebab dia punya penjenamaan ataupun the marketing effort is not sufficient. So, benda-benda hmm. ni bila kita collaborate, it has to be supported together dengan branding and marketing effort yang gah. Hmm. So, people can remember. You know, when you sponsor, you tak boleh sponsor in silent. Hmm. Betul. You know, you have to put in marketing effort untuk buatkan orang dengar. People see, people heard. Dan siapa siapa do. yang patutnya? The marketing effort tu siapa yang sepatutnya? So yang menajarkan atau yang ditaja? That's why bila kita cakap pasal collaboration strategik ni, it has to be on both side. Mm. You cannot just expect the corporate sponsor to do everything on their own. Mm. Pihak yang ditaja tu pun perlu sama-sama. That's mm. why we call it as strategic collaboration. Dua-dua mm. pihak perlu memainkan peranan untuk sama-sama promote. So that is a win-win situation ha. for both. Okay. Uh, that hmm. is one part of it. And then hmm. another one, uh, yang I rasa can do better, contohnya dulu AirAsia and Queen Park Rangers. Yeah. Uh, alright, we're talking okay. about its EPL punya team, tapi ha. why it is a big brand, both AirAsia and the Queen Park Rangers, but it doesn't really fly that well because of team performance tu. Hmm. QPR tu tak berapa consistent. Yeah lah, yeah lah. So that's why when you want to choose the partner that you want to work tu kita kena analyse daripada segi banyak factor consistency in terms of performance okay. and whether or not you will be able to promote and to make sure that collaboration is successful tapi kalau macam kerjasama tu katalah kerjasama tu dengan satu pasukan yang besar adakah dia menjamin kepada kerjasama tu berjaya um, tak semestinya okay, walaupun you get a big brand for both side tapi dia apa yang membuatkan collaboration tu berjaya is when the two parties work together hmm. to make sure benda tu work hmm. dia tak boleh bertepuk sebelah tangan oh, okay. bertepuk sebelah tangan dia tak bunyi dia kena dua-dua oh, okay. so dua-dua kena collaborate hmm. then it will fly Okay. Puan Syekin you, you memang uh, kita nampak lah kan dan kita dengar daripada apa yang diceritakan ni memang Uh, tahu selok belok penajaan dan sebagainya terutamanya ialah macam yang cakap you explore hmm. juga bola sepak ni kan okey mungkin ada tim-tim bola sepak kita yang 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 mana power bab-bab penajaan ni kita lah tapi mungkin masih tercari-cari lagi ni kan okey apa yang mereka perlu perbaiki terutamanya dalam simulasi bola sepak ni hmm. uh, kan kalau mereka dengar kan dan tonton podcast kita ragu ni mereka pun teragu-ragu juga untuk cari penaja ni <laughs> ni kita bawa orang industri sini orang korporat sini kan apa yang mereka perlu perbaiki dalam usaha untuk meyakinkan penaja We are not talking just about your mm -hmm. bank lah mm -hmm. tapi penaja-penaja yeah. mereka cari ini uh, supaya penaja pun boleh bersama-sama on board untuk menaja pasukan bola sepak ni. Yeah. So in general, kalau I pun sebagai sponsor kan what I will want the expectation mm. untuk orang yang ditaja tu um firstly you kena always give back value. Mm. You kena bagi value because orang dah tajer. So you kena show that you are worth of what is being sponsored. Hmm. So, how do you actually do that is kalau sukan tu of course you have to make sure performance you power lah. Hmm. Kan, oh. orang dah taja takkan you punya performance. Oh, dia nak-nak performance juga, eh? Dia kena ada performance so hmm. that it will bring the value of orang yang sponsor tu pun naik sama. Yeah. Because when you perform, you main hebat, hmm. then it uplifts the brand of orang yang taja you tu. So, hmm. it's like, oh okay good, I sponsor this team power hmm. that is one of it and then of course in terms of um visibility hmm. and the level of reach uh, apa keterjangkauan branding you tu hmm. kan because bila brand sponsor ni kita nak tengok brand kita mana-mana so hmm. how do you leverage you punya fan base hmm. kan contohnya kalau I tajis um team bola hmm. eh I nak tengok fan tu interact ataupun hmm. you do the promotion of my brand to your team hmm. <laughs> kan, so how do you actually highlight the glory of you punya sponsor brand ni hmm. to your team base? Because at the end of the day kita buat business, hmm. kita nak juga our branding to be reach out to you punya fan base. So you need to give us that platform to promote. Uh, hmm. Contohnya kalau team you main, um, kita boleh sell our product to the fan. Tapi you have to make sure your fan datang lah support team hmm. you. Tapi kalau Team you fan sendu tak boleh datang Macam mana datang, <laughs> kita nak buat ha. cross promotion kan Dia lain so, lah kalau macam um, Fan tu memang tak boleh datang sebab kena main kat stadium kosong tu lain lah eh? ha. <laughs> okay. Hmm. Okay, So benda-benda okay. macam tu So in terms of um, Pengukuran and laporan hmm. So kita partner, sponsor Then we want to see consistent report You report okay this are the activity um, hmm. Berapa banyak mileage In terms of social media you dah promote kita punya brand So dia kena ada Win-win situation Dia Macam tu Pandai jaga customer lah Yes Orang dah taja hmm. You lah beli jiwa hmm, Beli jiwa Beli jiwa So beli jiwa tu <laughs> In terms of performance Bukan kan? beli jiwa bini je Kalau cakap performance bini <laughs> je ha. <laughs> Cakap orang Okay uh, Then uh, Another thing is uh, Keupayaan pengurusan lah uh. So How you manage You punya team tu Is also essential hmm. okay? You janganlah bagi Kontroversi yang Tak menambah value Kepada syarikat Yang taja you hmm. Contohnya orang dah taja Team you kan You buat kontroversi Controversi yang bukan, -bukan. Hmm. it's. Tapi tapi kontroversi is good. I mean like positive controversy is fine. Tapi kontroversi yang merudumkan reputation syarikat corporate contohnya kan. Hmm. Kalau I sponsor team, you team you kontroversi macam-macam benda pelik-pelik. Hmm. It's not nice. So benda tu semua kena jaga. So oh. when you talking about partnership, you have to take care of you punya partner punya value and also you punya brand reputation. Wow. Barulah you boleh. Uh, you know sustain that kind of uh, sponsorship So I rasa benda-benda ni penting lah Yang kita akan tengok daripada segi corporate Apa yang kita nak daripada syarikat Ataupun team yang kita taja hmm, okay. Macam tu apa mana yang penting ah mana kalau boleh pun jangan buat kontroversi yang apa orang kata sekarang sekadar konten. Ah hmm. ha, tak boleh kena juga yang baik je. Baru sponsor hmm. tak lari. Betul kan? Dia konten yang berilmiah lah ha, bukan konten-konten yang yang Lagi pun murah ni sukan kan. nak buat ha, kontroversi sukan. kenapa ha, kan? Ha. <laughs> Perform atas padang jelah atau atas gelanggang. Okey, okay. sebab yang menariknya sebab kita bawa puan Ashikin ni uh, masuk dalam scene bola sepak sebab ditugaskan eh ditugaskan kan yeah, yeah. Uh, kan uh, atas pilihan ke atas minat ke atau uh, um, kena atas atas pilihan dan minat dan seiring lah. sekiringlah okey sebab yeah. dia, dia best sebab okey bila kita cakap tentang penajaan ni okey aku kena betul terang maksudnya yeah. dalam scene bola sepak ni adalah lelaki ya yeah, betul uh, bila kita cakap tentang gender ni masuk pula geng penaja ni adalah opposite punya gender yeah. wanita itu advantage ke disadvantage. Ah, okey. Ha, ah, masuk dalam scene It, lelaki ni. Ah, itulah dia cerita dia kalau in a world dominated by lelaki, hmm. bila perempuan masuk pot tu ada pro and cons dia. Hmm. Okey, hmm. everything happens ada pro and cons. Ah, tapi I would like to cerita daripada segi pro dia lah, eh. Kalau penglibatan wanita dalam sukan bola sepak, hmm. ni I rasa it's something yang uh, market rich. pengembangan hmm. pasaran. So bila you tengok In a world where there's a lot of male Bila kita perempuan involve You tend to be outstanding mm. Sebab penglibatan wanita ni tak berapa ramai mm. Kan Tak ramai pun Tapi ada mm. Tapi lebih Orang cakap The lucky lagi ramailah Bila you involve You jadi outstanding So it's a good Pengembangan pasaran mm. Okay mm. So secondly Um Uh, kalau you talking about women fit football kan? Yeah, yeah, yeah. Women in football ke ataupun women uh, football? Uh, women in football lah, women in football uh, bila dia masuk okay. sebagai game penaja ni. Oh okay. Dan um, dan, dan you, you you pun akan pertimbangkan benda tu tak? Uh, Bola sepak wanita pun akan pertimbangkan juga tak sebagai penaja? Why not? Ada ada jugalah. Ada jugalah. Rural ni kan. Uh. Ada ada juga because hmm. um women football is Growing eh? Ya yeah, betul So it's Going there already So I think More exposure should be given So that Kita ada gender equality In terms of Playing hmm. Football Because ramai juga Pemain wanita yang hebat I hmm. tengok And in yeah. terms of Bola sepak So Okay hmm. I think I think it's good. So, um, something yang saya rasa um, kita boleh galakkan kalau orang wanita lebih minat football, why not? The, the cons? Sikitlah the cons dia. Uh, well, the cons is of course um, you akan dapat lebih banyak um, cabaran because kadang-kadang um, gender ni kan lelaki akan rasa macam alah kau perempuan tahu apa sangat bola kan. Stigma tu mesti ada, ada, ada lah. Perception stigma ada, eh? tu kan. Ada ada, Ada. Eh? Uh, tapi uh -huh. kena tentang lah hmm. ha, Hidup ini keras bro So <laughs> Cerita dia kita layankan je lah Nak ha, buat sampai jadi Macam tu kena, right. kena tebal linga dan Redah Because when you minat You just have to go for it hmm. Okay so, mm -hmm. Menarik juga Bila ada mindset macam ni hmm. Dia uh, Boleh steady hmm. me. Kan Tak adalah Tolak sikit jatuh kan hmm. Takde lemah macam tu Ya betul <laughs> hmm. Alright lah, sikit sedikit uh, Sebagai penutup kita uh, You adalah seorang Yang mementingkan Image Corporate ni juga Dalam sasaran sama, -sama ialah Sebab uh, Business is business After all business business. Football juga yeah. adalah business Sebenarnya kan Part yes. of business juga Tapi dalam sasaran sama juga memerlukan rakan-rakan penaja Daripada sudut corporate ini uh, Nasihat kepada semua Mungkin Yang Mungkin Yang nak bermula daripada bawah ni Mungkin sebab sekarang banyak klub-klub yang kecil, hmm. uh, dia ada akademi sendiri, dia nak bersaing sini nak bangunkan kelab sini Mungkin juga mencari penaja-penaja korporat -penaja yang macam ni. Okay. Uh, persediaan mereka untuk meyakinkan penaja-penaja untuk juga turut bersama dengan mereka sebab kadang-kadang klub dah besar-besar ni penaja yang cari. Hmm. Uh, dia berbeza pula, ni kita mencari penaja tu. Macam okay. mana tu? Untuk klub-klub um, ataupun you know sukan yang masih um, mencari penaja, hmm. um, Nasihat saya, apa yang penting firstly is um, build you punya strategi. Mm. Okay, um, in managing sukan ni, you punya budgeting is very important. Mm. So first, you kena jaga you punya budgeting. Secondly, um, you kena build your branding. Mm. Okay, um, branding you tu bukan setakat daripada logo, in terms of you punya performance, who are the players. Then you know, you kena build that reputation so that people will be attracted to you Thirdly, you always have to know what you have to offer hmm. to the sponsor so if let's say you build you punya branding build you punya performance what is it that you can offer to the sponsor hmm. grow the base contohnya build you punya fan base so that you can offer something to the sponsor you have this hence you can offer ah hmm. uh, so build the reputation lah and then fifthly um always go for the networking kenal who because like it or not we live in a world that you know you no know man's an island you tak uh, boleh go silo silo macam tu you kena kenal orang yeah. so like it or not network tu penting sebab yeah. kalau you terer macam mana pun tapi you tak kenal who and who mm -hmm. it's a bit challenging lah untuk mm -hmm. you mara ke depan so you kena kena kenal juga mm -hmm. so this are the preparation yang Betul. i rasa important i nak tambah sikit um, dalam bidang saya pula mm. it's not what you know It is who you know Wish gitu, Hebat betul <laughs> ni Kabel lah Orang kata kabel <laughs> <laughs> Okay Puan uh, Shikin, Thank you so much terima All terima the best Terima kasih banyak, banyak. Thank uh, you Semoga boleh memaculah uh, Mana-mana syarikat ke apa ke untuk terus bersama-sama menyemarakkan lagi bagi hangat lagi kita punya sukan ni bukan bola sepak saja tapi sebab kita pun perlukan penaja-penaja macam ni kan ya, ha, supaya kita pun boleh bercakap dengan perkara, -perkara ni dan orang budak-budak nak belajar-belajar ni pun boleh belajar tentang penajaan ni inilah real world dia kan betul okay, all the best nanti kalau ada pergi mana-mana wolf ke apa ke ingat eh kita pun ya. nak buat podcast juga sama-sama dengan Thank mereka you. ni lah ya yeah, betul kau macam tak nak pergi je eh nak uh, ha, yeah. tapi cakaplah sikit nak pergi Bawa lah <laughs> Thank you for inviting me today yeah. Lastly Majulah sekan untuk negara Mantap okay, Mantap. tu Thank you Dan kalau anda ada apa-apa keraguan lagi Boleh titipkan komen Boleh cakap apa-apa semua Nanti admin kita akan beritahu Dan kalau rasa kita nak jemput siapa-siapa Untuk kita menjawab keraguan anda Inilah podcastnya Podcast Ragu Daily bersama dengan kami Ragu Daily Podcast kita